Group 2, Hit 2, Polytechnic, race. Ajan kau di sana. Okay, okay. Go 1, go 2, go 3, go 4, go 5, go 6. Come on, jalan. Ini laju dong. Ya, jangan laju, laju, slow, slow, ya. Ya. Jelek wa. Kau berpura-pura pasal ngetan. Opok di ini, ya opok di kuasa kau. Laju, laju, kau jalan. Boleh. Dimen piala besar wa. Ya opok di kuasa binatu nih. Persaingan sengit antara Salan dan Zam. Beri laluan, beri laluan, beri laluan, beri laluan. Kamu tayar kau ini. Baterai, baterai itu, baterai. Alamak. Oh, begitu kan? Teknik itu, teknik. Pura-pura saja. Nampaknya Salan dan Zam berkejar-kejar mendapat mencari tempat di men. Oh, relax di Jawa. Jalan, kau jalan-jalan gitu, jalan. Kau jalan-jalan. Oho! Thank you.
Kapal patungkol. Kalau orang.